Jangan lupa subscribe. Hello geng, assalamualaikum, selamat petang. Alhamdulillah jumpa lagi. Minggu ni aku betul-betul sibuk layan subscriber sampai aku tak terbuat video. So hari ni aku layankan si Sa'i Pudin. Tengok ni poyo, poyo, poyo dekat. Nampak dia poyo. Okay, Sa'i Pudin ni geng, dia cakap acik tolonglah bawa mancing kolam. Betul ke? Cik, tadi kau cakap lain kan? Kata nak teringin apa? Nak apa? Teringin nak tarik ikan besar-besar bas eh? Ha? Betul ke ni? Yeah. Kalau tak dapat macam mana? Entah. Eleh. Okay, disebabkan dia antara salah satu anak buah yang rajin ikut meranduk. So tak apalah, kita tunaikan untuk dia. Tapi untuk info juga, kalau lama abah, kita pergi ke Labah lah, Sungai Debong. Sana hari tu minggu lepas dia ada buang ikan bawal, bawal mas saiz kilo sampai sekilo 7, sekilo 8. So kita cubalah dapatkan apa yang dapat untuk Saib ni. Mudah-mudahan lah. Tapi target kita cari bawal dulu. Kalau tak dapat, kita cari ikan lain lah. So jom kita jumpa kat sana ya Saib eh. Okay, terak lo, apa-apa. Roger. Alright, kita dah sampai lagi Kolam Abah Paradise 2-3 eh. Sungai Nibong, Sekitar Selangor, tak jauh daripada rumah kita di Parit tu Johor Sekinchan. So inilah budak dia bangga lo. Kau rasa boleh dapat tak? Boleh. Boleh tak? Boleh. Kalau tak dapat malu tu. Kau sebagai anak didik acik mancing ni, kau dapatkan kat sini tak? So hari ni alhamdulillah belum ramai lagi. Dah kunci kereta belum? Belum ramai lagi. So kita masuk, kita bayar yuran apa semua tu kat dalam. And then umpan ada jual juga. Lepas tu kita mancing lah ya Saib eh? Boleh. Boleh dapat tak ni? Boleh. Yakin tak? Yakin. Okay, mantap. Mudah-mudahan ni kita masuk dulu, check in dulu. Oh, kita pergi belakang Saib ya. Kita pergi belakang situ. Berat ke beg acik? Jatuh. Jatuh, dia panjang sangat talinya. Air berasku ni ditabur, disiram si air mawar. Hari ni? Rasa standard punya lah kot. Bawal dah habis buang lah, tapi balance ada lagi. Semalam pun ada lagi. Hari ni last boleh mata tiga. Kena ban 7 hari. Minggu depan baru boleh. Pagi tadi baru kena ban. Letih lah. Tak tahu TikTok kenapa dah. Di renjes, renjes. Kau nak acik baling ke? Kau baling ni Saib? Baling. Acik baling dulu. Boleh acik balingkan dulu. Kau nak umpan apa ni? Udang ke ikan? Udang. Ini saya cakap pakai udang lah. Okey, boleh. Udang ni patahkan depan. Tanduknya patahkan. Itu mata. Tu bukan tanduk, tanduk dia. Lepas tu kita cangkuk sini. Okey, cangkuk sini cukup. Dah ulang. Lepas kan baling. Kau baling jangan jauh-jauh kat sini. Direnjis, renjis, dipilis. Bismillahirrahmanirrahim. Arek mangan-mangan, orang mangan-mangan ah. Mangan sang gede nyaplok. Jangan marah ah, gurauan semata-mata ah. Hah? Betul meh, belanak halus je. Paling depan harus saya. Bismillahirrahmanirrahim. Arek mangan-mangan, orang mangan-mangan ah. Mangan sang gede nyaplok koi. Alright, betul. Tunggu tak tegang. Yuk, sembak. Sembak kuat sikit. Sembak kuat sikit. Sembak je. Gulung lagi, macam tu. Oh, macam tu Saib. Ya, macam tu. Lain. lagi kuat sikit. Jangan. Kuat sikit. dia nak belanak tu. Barulah kau rasa kan kekuatan dia kan. Yes. Tahan, relax. Angkat sikit. Jenak ni. Besarnya kaci. Santai. Saib. Santai.
Kau jangan gelak lu, ikan tak naik lagi. Ah, ikan tak naik lagi, jangan gelak lagi. Jadi kalau lucut baru kau tahu. Kau jangan gelak lu, kau jangan gelak lu. Seronok kau ya, siut lah. Alhamdulillah. Kau kan tunjuk kat ayah kau ni. Terbaik lah. Jaya juga engkau kan. Angkat lu, angkat lu. Cepat, bagi ayah kau ni, tengok. Tak kumpau. Okay, 1, 2, 3. Angkat, geng. Macam mana Saib? Ikan pertama kau ni. Best tu. Belagak lah, poyo lah. Poyo lah. Umpan apa tadi? Umpan ikan belanak. Belanak eh. Buka lu, buka lu. Jadi aku berlubang, geng. Kita ambil lagi, geng. Menjadi pula belanak eh. Alhamdulillah. Ui, kau janganlah bahan dia macam tu. Ya Allah, bapak abang. Belagak gila. Kita pakai udang belanak. Tak adalah, dah belanak dah habis lah. Buah lagi seekor. Belanak kecil. Sebagai belanak kecil, geng. Aduh, sakit tangan aku. Tercucuk ni. Tadi sembatannya kurang kuat, Saib. Tapi tak apalah. Bolehlah tu. Tadi ada tarik nyuk kan. Kau rot tadi, kau turun ke bawah, dia tetap pelan-pelan. Jangan kuat sangat. Ke bawah sikit, cup je tu. Okey eh? Gulung sikit, gulung sikit, gulung sikit. Bawah sikit, rot ke bawah, rot ke bawah, rot ke bawah. Gulung sikit, gulung sikit. Gulung, bagi tegang, bagi tegang. Semat. Dah tak ada. Sembat, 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 ada lagi tu. Sembat, kuat sikit sembatnya. Alah. Sembat kuat sikit. Tahan, tahan. Kau ambil kau. Cakap gorgon. Gulung, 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 gulung. Lagi, lagi gulung, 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 gulung. Layan macam astro. Lagi, pam macam kuat-kuat sikit. Puk macam tu. Jangan kuat, jangan kuat. Relax, relax. Macam tu. Layan, layan, layan. Dah kena jiran sebelah. Tak apa, tak apa, tak apa. Layan dulu, layan dulu. Santai je. Ikan besar ni, Saib. Kalau lucut, kau lemah. Jenahak kau. Jenahak. Sini, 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 sini. Lomak. Poyo lah budak ni. Mampus lah, man. Gila-gila, ceng. Poyo lah ni. 5 minit seekor eh, 5 minit 2 ekor. Lomak. Kau tadi sembat kurang kuat, dia tegang tu. Dia dah makan, dia dah makan. Kau sembat kuat sikit, sop je tu. Dah boleh. Angkat sikit, angkat sikit. 5 minit seekor. 5 minit 2 ekor. Lomak. Angkat, angkat, angkat. Okey dah tu. Mantap tak? Sonok tak? Sonok. Poyo lah lepas ni. Yang kedua, geng, dalam masa 5 minit. Okey, tegang, tegang, tegangkan sikit, sikit je. Tegangkan sikit je, sikit je. Okey, dia tarik, sembat. Sembat kuat sikit. Shoot. Macam tu baru betul. Tarik, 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 tarik. Jenak tu. Allah, masuk. Mantap. Itulah Saib. Dia berang ke depan, gulung laju sikit. Cik kos kau ni. Layan je, layan je. Mantap. Layan, steady, steady. Jangan paksa, jangan. Dia nak pergi, biar dia pergi. Okay, dia nak pergi, biar dia pergi. Kalau dia dah tak tarik, kau tarik gulung. Pakai batang, pakai batang. Layan. Santai, santai. Jangan sampai tali kendur. Jangan sampai tali kendur. Relax, eh. Ni jenak lagi ni, Saib. Relax, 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 relax. Pancing tu relax je, relax je. Alhamdulillah jenak. Lama Saib. Nampak tu? Nampak tak, Saib? Boleh? Kau relax ke?
Jenak ketiga eh. Ikan ketiga eh. Tak sampai 5 minit. Huh. Makan dalam oh. Mantap. Muka poyo ah. Muka poyo ah. Menggigilah. Okey, untuk teknik awal ni aku ajar Said main bottom lah. Main bottom tu tak susah lah. Just baling, lepas tu pacak lah. So majoriti hari ni yang game casting sebelah sana tu pun padu juga. Sebelah sana pun okey. Sebelah sini ikan baru start makan. Kita tengoklah ada rezeki lagi tak Said nak sembat ikan ni. Kalau tak ada kita main bawal kejap lagi kat sini. Atau pergi depan bawal kat tadi. Kat depan pun ada bawal kat tadi. So matakan aku pakai 5 strok kosong ke eh. Batu saiz 2. Oh, sana strike geng. Sana strike geng. Budak tu strike geng. Jauh di kejauhan sana. Mantap. Budak tu dari sini pergi ke sana terus strike. Confirm kaci. Tak kaci jenak. Kan ikan kaci geng. Ikan kaci. Ikan kaci tu MJ lah. Jangan marah eh. Kaci laut lain eh. Kaci kaci kolam lain eh. Eh, Saib. Okey, Saib. Tangan dah habis menggeletar belum? Belum. Belum? Menggeletar lagi? Lomak poyo lah. Lepas ni tak nak mancing belukang lah? Tak nak mancing belukang? Tak. Buang dah? Ada. Ada. Oh, wui. Hilang arwah meninggal dia. Tengok tali. Mana tali? Mana tali? Bagi tegang. Ada tak? Tarik pelan-pelan. Belum sikit-sikit. Angin kot, tolak. Ada. Semat. Kena elah pakcik aku. Angin tolak je. Berbicara. Tangguk. Tangguk. Kaci si perembat. Alhamdulillah. Okay, macam biasa. Bagi tegang sikit. Macam burut ni dekat kau ni. Tati. Ada? Tak sih. Tegang. Tarik, angkat macam ni je sikit. Ada. Gulung sikit. Ada Saib, turun bawah sikit. Ada. Ada. Angkat lagi sikit. Tak ada. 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 Turun bawah sikit. Sembat terus. Masih tak sembat lagi. Terlambat sangat tiga ni hilang. Sembatlah. Aku cik dah cakap dah kau degil. Tengok dia. Awal sangat kau tutup. Ada lagi. Gulung-gulung bagi tegang kita. Cut cepat. Cik cakap bagi tali dulu. Kau kenapa kau tutup terus? Tali orang. Aku sendiri tak tahan geng, ni panas ni beredup. Bak bumbung, kau tengok anak buah aku sana tu. Ada berguru dengan otai nampak tu. Mantap, panas-panas dengan otai. Aduh, macam ni lagi yang suasana dia geng ya. Harap-harap dia tak gi kan lah, macam bapak dia. Dia tak mau bawa tak apa, biar telan. Gulung sikit, turun batang ke bawah. Ada makan, turun gulung sikit. Rasa ada sih. Kalau rasa tegang kau sembat terus. Wah, lagi Saib. Sembat. Mana? Lembutnya. Dah sembat dah tu. Mana ada orang sembat macam tu? Tadi dah betul lah tadi ala Saib. Aduh. Jadi makan. Bagi je tadi. Tutup. Sembat terus. Ya ilah. Betul lah tu. Strike tak rakam. Ya kan tadi tak ada ikan. Rupanya ada ikan. Marah dia.
Alah, kaci kecil je. Mantap lah. Apa dah? Kenapa dah? Tenang. Tunggu tangguk. Tenang. Jangan jack je. Jangan nak poyo. Nah, tu. Nampak? Macam tu lah. Tapi kau sentak lembut. Dia makan telan. Ni pun bekas orang putus ke apa ni? Oh, tak. Makan telan dah. Oh, mantap lah. Makan telan. Tahniah, Saib. Mantap. Nah. Ingat apa Acik ajar ni? Ingat tak? Ya. Ha, mantap. Makan terus Acik pegang. Bismillah. Tengok eh, Acik buat eh. Tengok ni, belajar dengan Acik ni. Tengok ni. Tengok, dia makan dah. Dapat tu, dapat tak makan? Ha, turunkan. Macam tu, wah. Alamak, kat. Kena lah bang. Tak kena. Ha, sahut. Sauk. Ha, sauk. Cepat. Sauklah betul-betul. Mana? Masuk lagi. Kau dalam lagi. Tak. Kau dalam lagi. Macam tu. Macam tu lah. Nampak tu? Acik pegang terus makan. Kau tengok belanak dia tu, geng. Kau tengok belanak dia tu. Kat mana mulut dia tu? Saib. Sorry eh. Acik ambil saku kan? Boleh eh? Boleh. Boleh. Acik dia betul geng, dia makan. Uish, habis arwah belanak tu. Pakailah lagi. Mantap. Alright geng, kita pun dah nak balik dah ni. Si Said masih lagi menunggu ikan makan kan. So hari ni okeylah, ada puas hati eh. Aku dah tukar set tak bawal. Tengoklah ada tak bawal last minute. Mudah-mudahan ada lah. Kita nak balik lah. So ni lah hasil Said tadi. Saib seekor, Saib 4 ekor, acik dia satu. Tapi seekor tadi mati kat depan. Kita ambil kat peti. Bangganya dia. Angkat lagi. Ya, angkat lagi. Mantap. Kau nak selfie tak? Ha? Balik. Bangga tu, muka bangga. Larat tak? Larat. Berat tu. Pikul. Larat tak? Larat tak? Nak Acik pakai tolong ke? Tak payah? Ya. Serius lah? Tak, Acik tak nak tolong. Pegang sini sayang. Baru tak berat. Masuk. Baru bangga. Sonok lah. Ha? Acik dah send kat ayah dah pun. Nak cik bawa tak? So kita nak balik dah Saib. Nak balik ke Saib? Yeah. Seronok tak? Senang. So, kau ajak Acik berhari-hari ni berbaloi lah? Boleh. So, sayang Acik tak? Sing. Okay, good job. Jangan lupa subscribe. Bagi like, comment and share. Okay. Lepas tu, kalau rasa nak mancing kolam dekat area Sekincang, jangan lupa datang ke kolam Abah 23 Paradise. Jom balik. Jom.